ハロー、はい、セムアン、おはようございます。オーライサヤキンジョーダリジャプー、そうからサヤアダディマレーシアスダウナムタフンカスツタフンカオラマラマイエサヤスカマレーシアマカナテンパヤンブダヤマレーシアイエサヤスカジャランジャランチャリマカテンパヤンインダブダマレーシアYa, hari ini saya akan pergi ke mana? So, saya akan pergi ke tempat yang istimewa, indah. Tapi saya tak pasti. So, staff cakap, okay, kita pergi ke Pantai Timur. Ya, sekarang Sher di Gomba. Kita ada di Sher di Sher Gomba. Tapi tak pasti ke mana. Pergi mana? Ya, pergi mana? Tak tahu. Ya, tapi kita pergi ke Pantai Timur. Okey, mana Pantai Timur, Kelantan ke, Terengganu ke, Pahang ke, tak tahu. Tapi, tak sabar. Ya, tak boleh tunggu. Okey, jom. Jalan ke mana kita? Ikhlasyo. Okey. Dah sampai mana? Dekat kita Kelantan. Belum lagi. Bila sampai? Tak boleh bagi tahu kita kat mana lagi. Okey. Kita buat apa di sini? Kita letak. Tukar sampah. Kita nak drive jauh long journey kan. Oh, jauh ya. Yeah. Yeah. So kita perlukan ada kudap-kudapan. You tahu kudap-kudapan? Oh, kuda. No. Kuda. Kudapan macam makan sikit-sikit. Makanan ringan. Makanan ringan. Okey. Makanan ringan. So, your task. Oh. I bagi you RM50. You belanja? Bukan. Ni task you. RM50, you kena belanjakan RM30 sahaja. RM30 sahaja? Oh, so betul-betul RM30? Yes. Wah, susah. Dengan cukai. tak termasuk dengan cukai. Okay. RM30. Okey, RM30. Cuba. Okey. Jump. Wait. 1, 2, 3. Ikan. Okey. Ikan. Mission 1. Start. Ada lagi. RM33. Tapi sikit sahaja. Okey kan? Many, many minutes later. Okey, dah habis. Ya, baru habis. Yeah, shopping. Yeah, dah masak. Resit. Hilang. Sudah buang. Okey. 30. Yes, 30. 30. Betul? 30. RM37.75. Yeah. Yeah, sikit saja. Bukan RM10, RM20 oba. Bukan. Alright. Ha. Okay. Ada. Yes, you check. Yeah. Boleh kan? Boleh. Still kena ada denda Ada denda? Damn! Denda apa? Nanti kita simpan dulu. Simpan dulu. Tak. Jika dahulu, mungkin Jepun hampir hancur. Tapi lihatlah di mana Jepun sekarang. Kita baru sampai di Kelantan! Yata! Olay! Thank you so much! Baru sampai di Kelantan! Ewa bule, laju di kokang. Yeah, bagus! Rasa excited! Yes, sudah berapa? 5 jam dari KL. Olay, finally. Akhirnya sampai di Kelantan. So, sini simpanan Kelantan. Ya, kita masih ada di mana? Pahang. Sana Kelate. Sini Pahang. Jadi, so sana Gunung. Gunung Kelate. Bukan Gunung Pahang. Ya, jalan ni Pahang.
dalam sana berantem. Yes. Ini sana kereta ini, kereta itu apa? Sana kereta ini, kereta itu apa? 12 seconds later. Kereta itu berantem. Kereta sana paham. Yes. Sempadan. Berantem dengan paham. Okay, jump. Jalan. Hey. Ya, jadi itu almost. Mas paham. Kerate sini kerate. Paham. Oh, tengah down ke tu? Kerate. Who care? Paham. Tak awak lah. Down lah awak seorang-seorang. Kerate. Kalau aku like, aku like. Kalau tak, aku set. Jom. Okay. Macam mana ya? Garingan mesti ranggup. Kali ikan kepala ada. Ada. Jadi saya, hari ini saya mau makan kali kepala ayam kopi C. Kali kepala ayam. Ah, kape dulu makan. Ah. Apa satu gitu? Okey. Wah hati. Jadi tak boleh makan lagi. Lemau. Mau balik. Lihat sikit. Nanti gila. Nanti gila. Itu pantai timur. Okey.